Okay, assalamualaikum. Okay, jadi dekat aku ni ada sebiji Exora Boat lah. Exora Boat tahun 2015. Tahun 2015 lah. Okay, jadi projek aku ini aku nak tukar mounting dia lah. Mounting engine, mounting gearbox, mounting depan belakang nak tukar one set lah. So, macam biasa lah. Kalau mounting ni masalah dia gegar lah. Gegar steering, gegar dashboard, engine bergegar. Tu biasa masalah mounting lah. Okay, so macam mana nak check? Macam mana nak check? Senang je. Kita start je enjin. Biasanya gegar kuat ni, masa enjin sejuk lah. Kita start pagi-pagi, dia gegar. So, bila dah panas, bila kita dah jalan, dia okey lah. Lepas tu kita parking. Esok pagi pula kita start, dia akan gegar balik. Bila dah panas, dia okey balik. So, kita boleh rasa kat steering, boleh rasa kat dashboard, boleh rasa kat enjin. Ataupun cara yang paling famous, kita letak botol air lah. Kita isi air kat dalam tu, kita tengok kalau air dalam tu dia bergoncang kan, dia main kiri kanan tu maknanya memang mounting lah. Okey, jom aku start engine dulu. Okey, so engine dah hidup dah. Jadi steering ni boleh rasa lah dia bergegar tu. So kita tengok air pula. Jadi kalau korang tengok air tu, dia bergegar tapi dia tak kuat sangat. Jadi mounting ni kalau nak kira boleh lagi lah pakai. Tapi disebabkan kereta ni, kereta auto, gearbox CVT. Jadi kalau ada gegar-gegar tu sepatutnya, seeloknya kita tukar terus lah. Kita tukar terus lah one set, senang. One set baru 300 lebih. Jenama, aku beli jenama Shimano lah. Baru 300 lebih. Sebab kita nak jaga gearbox CVT tu lah. Tak nak dia kacau gearbox. So nampak tak? Yang ni lagi clear lah. Korang boleh nampak air dalam botol tu. Nampak tak? Dia bergegar. Nampak? So steering kalau tengok, dia tak nampak sangat. Tapi kalau korang pegang steering ni, boleh rasa dia bergegar lah. Boleh rasa dia bergegar. Lepas tu dashboard, kalau kita pegang, dashboard dia tak rasa sangat lah. Mungkin lah, mungkin Exora ni besar. So dashboard dia ni tak rasa sangat lah. Kalau Prevay boleh rasa dah dashboard dia ni. So Exora ni dashboard dia okey lah. Tak rasa sangat. Tapi steering dia memang rasa kuat lah, bergegar. Sampai bunyi lah dalam kereta, benda-benda longgar tu kan. So ni cara paling senang lah, kita boleh tengok air ataupun boleh pegang steering dia tu. Okey, jom kita tengok bahagian enjin pula. Okey, so aku dah letak dah botol tu. Korang boleh tengok lah botol tu bergoyang-goyang. Nampak air dalam botol tu bergoyang-goyang, bergoncang. Nampak tak? Okay, so kalau kau nak rasa dengan tangan pun boleh. Okay, jadi kalau kau rasa dengan tangan pun, rasalah gegaran tu. Rasa gegaran tu. Tapi cara paling senang macam dekat tadi lah. Letak je air dalam botol, letak ke engine, letak ke steering. Senang je. Kita boleh tahu terus, kita boleh nampak terus. Okay, so aku dah siap dah tukar mounting lah. Aku dah siap dah tukar 4-4 mounting lah. Mounting engine, mounting gearbox, mounting depan dengan mounting belakang. Settle, siap. So bila aku start kereta, boleh rasa lah perbezaan yang ketara lah. So kereta rasa senyap. Tak ada dah bunyi benda-benda longgar, benda bergegar kan. Plastik-plastik longgar tak bunyi dah. Lepas tu korang boleh tengok botol air kat depan aku ni. Aku letak dekat meter ni. Nampak tak? So kalau korang tengok air dia, okey je. Dia tak berkocak macam video awal tadi. Video awal tadi kalau tengok dia bergoncang kan, dia berkocak. So yang ni nampak relax je air tu. Dia cuma bergerak sikit-sikit je. Okey. Jadi memang betul lah. Masalah bergegar tu, steering bergegar tu memang disebabkan mounting lah. So yang pertama kita boleh tengok air lah. Air okey lah, dia tak bergoncang tu. Yang keduanya steering, bila pegang steering ni tak rasa dah gegar. Sebelum tukar dia rasa gegar kuat lah. Okey, try pegang dashboard pula. Dashboard langsung tak bergegar. Sebelum tukar tu dia ada rasa lah sikit. Ada rasa sikit, tapi steering lah lagi kuat. So lepas tukar dashboard terus tak bergegar. Steering pun
Dah okey dah. Tak ada dah gegar sebelum ni. Okey lah. Okey. Tu je lah. Assalamualaikum.